Alat nu di pas van di kamp ini. Ita lah nak usah faru kidnap. En IT car itu fat. Alat cano ke kidnap. Kali si ke ransom. Kali si pas van di plastik kamp ini. Sekar. Saya faru di car hari itu rela akta tu kidnap balan awal. Ifu refactor.